اللهم صل وسلم على نور الأنوار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Penonton, muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Semoga semuanya di dalam keadaan sihat dan sejahtera dan sentiasa di bawah perlindungan dan penjagaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Marilah sama-sama kita menggandakan, memperbanyakkan puji dan pujian syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala di atas setiap satu nikmat yang Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kepada kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan kita, golongkan kita di kalangan hamba-hambanya yang sentiasa bersyukur di atas segala nikmat yang telah diberikan Allah Subhanahu wa ta'ala. Saudaraku yang dirahmati Allah, kehidupan di dunia ini memang tidak akan lekang daripada ujian dan cabaran. Ujian adalah salah satu cara di mana Allah Subhanahu wa ta'ala ingin mendidik hamba-hambanya supaya meletakkan kebergantungan sepenuhnya kepada Allah yang Maha Berkuasa. Sabarnya kita dalam menghadapi sebuah ujian itu dapat meningkatkan kedudukan kita tinggi di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Suka ingin saya mengajak semua untuk menelusuri kisah para nabi yang tercatat di dalam Al-Quran. Tercatatnya kisah mereka di dalam Al-Quran bukan semata-mata untuk kita baca sahaja. Sebagai seorang yang beriman, sebagai seorang yang beragama Islam, kita sepatutnya menjadikan kisah-kisah para nabi ini sebagai satu motivasi dan suntikan semangat untuk diri kita. Seperti mana yang telah disabdakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana maksudnya manusia yang paling dahsyat ujiannya adalah para anbiya. Maka dengan itu kita boleh jadikan kisah para nabi ini untuk kita terus bertenaga dalam menghadapi setiap ujian dan cabaran yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ingin saya kongsikan sebuah cerita berkenaan Nabi Allah Yunus alaihi salam. Nabi Yunus alaihi salam diuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan dimintanya untuk terjun ke dalam laut. Suruhan Allah ini adalah sebagai satu teguran kepada Nabi Yunus alaihi salam. Kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala menghantar seekor ikan paus untuk menelan Nabi Yunus alaihi salam. Sama-sama kita perhatikan firman Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam surah Al-Anbiya ayat ke-87. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi adh-dhulumat alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Dan ingatlah kisah Dhunnun, yakni Yunus alaihi salam, ketika dia pergi dalam keadaan marah, lalu dia menyangka bahawa kami, yakni Allah, tidak akan menyulitkannya, maka dia menyeru dalam keadaan yang sangat gelap, la ilaha illa anta, tidak ada Tuhan selain engkau, subhanak, maha suci engkau, inni kuntu minadh zalimin, sesungguhnya aku adalah termasuk orang-orang yang zalim. Ketika Nabi Yunus alaihi salam pergi dalam keadaan marah tanpa ada perintah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, marahnya Nabi Yunus alaihi salam terhadap kaum-kaumnya yang degil, yang terus berada dalam kemaksiatan. Kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala menguji Nabi Yunus alaihi salam dengan menghantar seekor ikan paus untuk menelan Nabi Yunus alaihi salam. Lalu di dalam kegelapan perut ikan, di dalam kegelapan laut, di tempat yang sangat sempit, pada satu malam Nabi Yunus alaihi salam berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, mengakui kesilapannya dengan doa yang tadi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Sebaik sahaja Nabi Yunus alaihi salam berdoa dengan doa yang sedemikian itu, maka terus turun jawapan Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam surah yang sama, ayat ke-88.
fastajabna lahu wa najjaynahu minal gham wa kadzalika nunjil mu'minin. Maka kami telah memperkenankan doanya dan menyelamatkannya daripada kedukaan. Dan demikianlah kami selamatkan orang-orang yang beriman. Penonton yang dirahmati Allah, bukan sahaja Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan Nabi Yunus alaihi salam. Bahkan dalam ayat itu tadi, Allah Subhanahu wa taala menjanjikan dan memberikan kabar berita ataupun kabar gembira kepada orang-orang yang beriman bahawasanya bagi siapa yang menderita, Allah Subhanahu wa taala akan menyelamatkannya. Allah Subhanahu wa taala akan mengeluarkan orang-orang beriman daripada apa-apa penderitaan. Dengan syarat doa itu yang kita panjatkan tadi sesuai ataupun sama seperti mana Nabi Yunus alaihi salam panjatkan doa itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Mari kita kaitkan dengan apa yang sedang berlaku sekarang. Kita sedang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ujian yang sangat genting. Keadaan menjadi tidak menentu. Keadaan sekeliling menjadikan kita takut. Perasaan risau itu timbul dan timbul. Maka dengan selayaknya kita lebih layak untuk membacakan doa Nabi Yunus itu setiap hari. Baca doa Nabi Yunus itu dengan penuh kerendahan hati dan penyesalan jiwa. Baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Hadirkan hati kita, tumpukan perhatian hanya untuk diri kita, jangan kita melihat kepada keadaan sekeliling ataupun orang lain. Ambil masa yang Allah Subhanahu wa taala berikan ini, peluang yang Allah Subhanahu wa taala berikan ini untuk kita mendekatkan diri dengan Allah Subhanahu wa taala. Sama-sama kita membantu untuk melegakan, sama-sama untuk kita membantu meringankan keadaan dengan kita membantu diri kita terlebih dahulu untuk bermuhasabah, meminta pengampunan Allah Subhanahu wa taala. Sama-sama kita mengamalkan doa ini, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, dengan harapan, dengan kita mengaku dengan Allah Subhanahu wa taala bahawasanya kita ini pendosa, Allah Subhanahu wa taala dengan secepatnya akan mengangkat wabak dan virus ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kesabaran, ketabahan dalam menghadapi ujian ini. Semoga dengan kesabaran kita itu tadi, Allah Subhanahu wa taala mengangkat darjat kita tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sama-sama kita berdoa agar Allah Subhanahu wa taala mengangkat virus ini dan dikembalikan semuanya seperti sedia kala. Maaf kalau ada silap dan salah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.